Harap doktor beri penjelasan tentang proses merisik, meminang, bertunang sehingga ke akad nikah. Weh, habis ya, tiga kuliah. Nabi suruh kita pergi tengok. Saya dah sebutlah minggu lepas. Pergi tengok. Jadi kahwin kena tengok. Tiga kuliah minggu lepas. Kahwin kena pergi tengok. Kita kena datang izhab wanzur ilaiha. Pergi dan tengok. Kerana tak boleh kahwin tak tengok. Tengok gambar, saya kata tak boleh. Terutama gambar suka tipu, kurus jadi gemuk, gemuk jadi kurus. Jadi kita pergi tengok. Lepas tengok, ada orang kata ugama suruh kahwin kena empat benda. Kecantikan, harta, keturunan. Tak, kita terjemah salah. Dia kata tunkahul mar'atu li arba' lima liha wali jamaliha wali nasabiha wali diniha. Orang kata kahwin ni ialah wanita kerana empat perkara. Salah tu terjemahan macam tu. Ni syekh ustaz kita ni ada. Tunkahu tu dia panggil bina majhul. Dia kan terjemah tunkahul mar'atu, maksud dikahwini wanita itu kerana empat benda. Maksudnya biasanya orang kahwin perempuan kerana empat ni lah. Jadi Nabi sebut, it's okay lah untuk empat ni. Tapi Nabi kata, farfat bizatidin. Kamu ambil lah kekuatan agama itu. Ada orang dia kahwin. Ini kebiasaan manusia. Tak, dia tak Muslim pun, dia berkahwin mesti dia nak tengok muka. Dia kata, aku tak kisah. Maybe muka macam apa, okay aku. Dia tak mungkin. Ini ada proses dah panjang, nanti kita buat kuliah khas ni.